Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada penonton yang dirahmati Allah, Alhamdulillah. Bertemu kita ni lagi dalam rancangan Mutiara Hati untuk pertemuannya pada kali ini. Mudah-mudahan apa yang akan disampaikan ataupun apa yang akan dikongsikan nanti akan dapat memberikan sesuatu yang bermanfaat untuk diri kita ni bersama, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Baiklah, ada penonton yang dirahmati Allah. Berbelanja tanpa pembaziran di bulan rahmat. Itulah tajuk yang ingin saya sampaikan dan saya kongsikan untuk pertemuan kita ni pada kali ini. Baiklah, seperti mana yang kita ketahui, bulan Ramadan adalah bulan yang penuh dengan kerahmatan, yang penuh dengan keberkatan, di mana orang-orang beriman mengambil kesempatan di bulan Ramadan ini untuk meningkatkan pahala berlipat kali ganda daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan di mana inilah peluang orang-orang beriman untuk mencapai ketakwaan seperti mana yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bulan Ramadan ini juga seperti mana yang kita ketahui adalah bulan di mana terdapat satu malam yang lebih mulia daripada 1000 bulan, iaitu malam Lailatul Qadar. Jadi sebab itulah orang-orang beriman pasti akan memastikan bulan Ramadan ini dilakukan ataupun dilaksanakan dengan penuh keimanan dan pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah pasti ia akan berusaha ataupun meninggalkan perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam perkara ini ada perkara-perkara yang yang sesuatu yang sangat dilarang oleh agama, khususnya sangat indah disukai oleh Allah, tapi kita ni lakukan tanpa kita sedari. Inilah yang banyak berlaku dalam kehidupan kita umat Islam. Apa perkara itu? Perkara itu ialah berbelanja. Dengan dengan berlebih-lebihan ataupun yang kata ni membazirnya kita ni. Inilah kadang-kadang perkara yang sering berlaku dalam kehidupan kita ni tanpa kita ni sedari. Sehingga berlaku pembaziran. Contohnya dari segi mana? Inilah kita ni perhatikan. Selalunya apabila masuk saja bulan Ramadan, masa inilah kita ni akan menyaksikan banyak makanan-makanan yang sangat disukai terhidang ataupun dijual di sana sini. Ada yang menjual secara online, ada yang menjual di pasar-pasar, dan di mana-mana kita ni boleh melihat bermacam-macam makanan mengikut selera. Sebab itulah ada setengah pakar motivasi yang mengatakan bahawa bulan Ramadan ni seolah-olah macam pesta makanan terpulang. Sedangkan sepatutnya bulan Ramadan adalah tempat kita ni meningkatkan ibadah. Jadi sebab itu perkara ni bukan pulang melarang, bukan melarang orang berjual makanan, tapi kita ni sebagai orang yang beriman perlu berupaya-upaya yang kata ni ataupun mengimbangkan situasi ini, jangan sampai disebabkan liur kita ni itu nafsu kita ni terhadap makanan sehingga kita ni membazir, melakukan pembaziran. Sebab itulah kadang-kadang dapat diperhatikan ada di kalangan kita ni sekarang membeli makanan yang seekor ayam contohnya cukup untuk keluarga 3 orang, 5 orang, tapi dibeli sampai 2 ekor. Jadi akhirnya apa yang berlaku? Pembaziran juga. Jadi inilah perlu kita ni muhasabah diri kita ni masing-masing. Kenapa kita ni perlu muhasabah mengenai dengan perbelanjaan ini? Sebab Allah Subhanahu wa taala ada berfirman dalam Al-Quran, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin wa kana asy-syaitanu lirabbih kafura. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang boros itu adalah saudara-saudara syaitan, sedangkan syaitan itu pula adalah makhluk yang sangat kufur kepada Tuhannya. Surah Al-Isra ayat 27. Jadi jelas, pembaziran ini ataupun boros, Allah sifatkan orang yang boros ini sebagai saudara-saudara syaitan. Sedangkan dalam bulan Ramadan ini
petani ingin menjadi seorang beriman, bahkan petani ingin mencapai ketakwaan. Sudah pasti orang-orang beriman dan bertakwa ini akan mahu menjadikan syaitan ini sebagai saudara-saudaranya. Sebab itulah ia akan berusaha akan mengikut apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam mana ketanikan mengelakkan pembaziran di bulan Ramadan ini? Pertama, apa yang perlu kita lakukan ialah kita ni perlu fahami dulu, kita ni hayati dulu benar-benar apa sebenarnya tujuan Ramadan itu. Ini perlu kita lihat. Terutama sekali puasa. Apa sebenarnya? Puasa ni adalah sebenarnya tujuannya adalah untuk menahan ataupun mengawal nafsu kita ni sendiri. Allah melatih kita ni, Allah tarbiyah kita ni supaya jangan kita ni mudah terikut dengan hasutan ataupun kemahuan hawa nafsu kita ni. Sebab itulah dengan kita memahami akan konsep Ramadan yang sebenar, insya-Allah dengan meningkatkan keimanan kita ni di bulan Ramadan dan seterusnya mengawal nafsu kita ni dan kemudian mencapai ketakwaan, insya-Allah barulah kita ni akan dapat menjadi hamba Allah yang sebenar seperti mana yang kita ni harap-harapkan. Kemudian yang kedua ialah kita ni perlu tanamkan azam. Azam apa? Kalau dalam bab berlanja ni iaitu berjimat cermat. Ini perlu kita tanamkan. Macam mana kita ni kan berjimat? Bukannya kita ni berjimat itu sudah berada di bulan Ramadan. Bukan. Kita ni berjimat sebelum bulan Ramadan sepatutnya. Contohnya macam mana? Kita ni gumpul duit-duit kita ni itu, kita ni khususkan untuk perbelanjaan kita ni di bulan Ramadan. Saya rasa tidak ramai yang membuat perkara macam ini. Sebab apa? Sebab ia sentiasa merasakan duitnya itu cukupnya kita ni untuk perbelanjaan di bulan Ramadan. Tapi apabila sudah masuk bulan Ramadan, rupanya hakikatnya tidak cukup. Ini yang sering berlaku. Sebab itulah penting untuk kita ni membuat persiapan. Bukan saja persiapan dari segi kerohanian kita ni, bahkan kita ni juga perlu membuat persiapan dari sudut ataupun dari segi perbelanjaan kita ni. Terutama sekali macam mana kita ni akan berbelanja nanti sudah masuk di bulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan itu kalau kita perhatikan Rasulullah SAW sendiri kalau bulan-bulan biasa baginda memang suka bersedekah, tapi apabila masuk bulan Ramadan baginda lebih banyak lagi bersedekah. Jadi macam mana dengan kita ni? Ini pun perlu juga kita ni fahami, kita diimbangi dalam perbelanjaan kita ni. Jadi sebab itulah kalau kita ingin juga berjimat cermat dalam bulan Ramadan ini, contohnya dari segi permakanan dan sebagainya. Belajarlah untuk memasak sendiri di rumah, mengikut kadar kemampuan kita ni. Ikut kepentingan, apa saja benda-benda yang ingin terlibat itu mengikut keperluan dan bukannya mengikut kemahuan. Kalau kita ikut kemahuan, Masya Allah, sudah pasti kita ni akan lebih banyak membazir dibandingkan berjimat cermat. Okay? Sebab itulah penting untuk kita ni memahami firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim walladzina idza anfaqu lam yusriqu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud dan mereka yang apabila membelanjakan harta mereka tidak berlebih-lebihan dan tidak juga bakhil kedekut dan sebaliknya perbelanjaan mereka itu adalah sederhana di antara kedua-duanya. Surah Al-Furqan ayat 67. Jadi di sini sudah menjelas Allah ajar kita ni macam mana kita ni memperbelanjakan harta-harta kita ni. Indah juga terlampau bakhil, tapi kita ni perlu juga menggunakan ikut kemampuan kita ni dalam mengurus harta benda kita ni, terutama sekali dalam urusan berbelanja. Dan insya-Allah mudah-mudahan dengan sedikit perkongsian itu akan dapat membuka minda kita ni dalam berbelanja di bulan Ramadan ini untuk meraih keredaan Allah Subhanahu wa taala di bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Dan saya rasa cukup setakat ini saya dulu perkongsian yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat dan saya akhiri dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.